Hui, lain macam lah bunyi phone ni. Hai, Assalamualaikum. Saya Zul daripada Component and DIY Malaysia. Hari ini kita ada lagi satu rugged smartphone yang baru dalam pasaran rugged smartphone ataupun phone yang lasak, waterproof, dustproof dan juga shockproof dan comply dengan military standard. Brand phone ni III F150, tapi untuk singkatkan saya akan sebut F150, dan yang ni model R2022 yang mana phone ni rilis pada tahun 2022. Dan company yang buat phone ni masih lagi baru, establish pada tahun 2021, dan target market untuk phone ni sebenarnya adalah untuk negara sebelah barat, untuk US, UK dan ada 2-3 negara lagi. Tapi phone ni tetap made in China. Walaupun phone ni made in China, tapi kita tahu kebiasaannya kalau device ataupun gadget yang target market ya memang untuk negara barat, kebiasaannya dari segi kualiti memang lebih baik kalau kita nak bandingkan dengan device ataupun gadget yang target marketnya adalah untuk Asia. Untuk spek dan juga standard bagi rugged smartphone ni, IP rating IP68, IP69K dan military standard MIL STD 810G, yang mana phone ni dapat menahan impact bila jatuh daripada ketinggian 1.5 meter, dan untuk waterproof adalah pada kedalaman 1.5 meter selama 30 minit. Dan kalau jatuh ataupun tertanam dalam pasir sedalam 1 meter pun, habuk dan pasir tadi tak dapat masuk ke dalam phone ni. Dan lagi satu, phone ni mampu beroperasi pada suhu negatif 20 darjah Celsius hingga 70 darjah Celsius. Okey, tentang suhu tadi, kita dekat Malaysia ni, kita tak ada salji dan suhu kita pun tak adalah tinggi sampai mencecah 70 darjah Celsius. Jadi mungkin kita tak nampak sangat kelebihan handphone ni walaupun dia boleh beroperasi dalam keadaan suhu yang ekstrim, negatif 20 darjah Celsius dan sampai 70 darjah Celsius. Tapi kalau tuan-tuan suka main game, kalau kita main game, phone ni akan jadi panas. Dan bila phone semakin panas, phone ni secara automatik akan throttle down performance GPU dan juga CPU. Jadi masa kita main game tu mungkin kita akan rasa lagging ataupun mungkin slow sikit. Tapi phone ni bila dia mampu bertahan dalam suhu 70 darjah Celsius, bermaksud bila kita main game, phone ni panas pun dia tak akan efek kepada performance. Lagi satu kriteria yang penting untuk yang suka gaming dengan phone ni, bateri phone ni pun agak besar, 8300 mAh, dan dalam pasaran memang ada agak phone yang bateri lebih besar daripada ni. Sebagai contoh, Alcatel WP15, kemudian kita ada Ulefone Power Armor 13. Tapi masalah dengan phone yang bateri besar ni adalah dari segi saiz dan juga berat phone tu sendiri. So kalau kita nak kata the best for gaming pun, handphone yang bateri besar ni tak juga, sebab agak tak praktikal. Bila kita pegang handphone yang berat ni, mungkin tangan kita akan cepat lenguh. Berat phone ni 350 gram. Nak kata ringan sangat pun tak juga, sebab keseluruhan body phone ni memang metal, aluminium alloy, jadi berat sikit lah. Dan ditambah pula dengan bateri 8300 mAh. Kalau phone biasa 8300 mAh ni mungkinlah tak seberat phone ni. Salah satu kelebihan body phone ni sebab dia buat daripada aluminium alloy, jadi dia boleh menyerap haba dan akan membebaskan haba dengan lebih baik berbanding dengan phone yang dibuat daripada plastik. Okey, disebabkan bateri phone ni lebih kecil kalau kita nak bandingkan dengan rugged phone yang pernah saya review sebelum ni, jadi secara tak langsung masa penggunaan adalah lebih singkat, tapi masih lagi lebih daripada phone yang biasa. Dengan bateri 8300 mAh ni, masa bercakap adalah selama 70 jam, dengar muzik 30 jam dan untuk YouTube ataupun menonton video selama 15 jam. Dari segi performance dan juga storage, RAM 8GB, ROM ataupun storage 128GB dan maksimum size SD card untuk extend storage capacity tadi adalah 256GB. CPU MediaTek Helio G95 2.1 GHz dan GPU 900 MHz ARM Mali G76. Dengan spek macam ni, saya rasa untuk light gaming dah okey kot. Sebab saya ni memang tak minat nak main game. Jadi minta tuan-tuan yang biasa gaming dengan phone ni untuk komen dekat bawah sama ada spek yang ada pada phone ni adakah sesuai ataupun tak dengan game yang tuan-tuan selalu main. Kemudian yang penting dari segi harga lah kan. Spek power pun kalau harga mahal tak guna juga.
Okey, harga phone ni dekat Banggood sekarang RM978.72 sebab memang dah ada diskaun 30% bermula daripada 9 Mac hingga 16 Mac. Dan kalau tuan-tuan beli dengan menggunakan link dan kupon kod yang saya sediakan dekat video description, tuan-tuan akan dapat lagi sekali diskaun. 2 kali diskaun. Link tuan-tuan boleh tengok dekat video description dekat bawah. Untuk warna ada 2 pilihan, Volcanic dengan Sahara. Kalau order sekarang ni, Banggood akan ship sebelum 17 Mac dan dijangka sampai ke Malaysia antara 26 Mac hingga 3 April. Kira paling lambat pun 3 April phone ni akan sampai ke Malaysia sebab dia cuma ship daripada Hong Kong. Dan untuk maklumat lanjut tentang spek, tuan-tuan boleh baca dekat website Banggood. Link ada dekat bawah dekat video description. Dekat Banggood ni pun banyak juga barang-barang lain, peralatan dan gadget-gadget lain pun ada juga. Dan sekarang ni ada Banggood Spring Sale, diskaun 50% untuk barang-barang yang terbaru dan yang terkini. Nanti tuan-tuan boleh tengok. Tapi sale macam ni bukannya selalu ada, kadang-kadang je ada orang buat. Jadi kalau tuan-tuan tak mau terlepas peluang macam ni, faham-faham lah kan, subscribe lah. Ada lagi nanti saya akan share dekat channel ni. Okey, kita sambung lagi dengan kelebihan yang ada pada phone ni. Okey, untuk kamera, ada 3 kamera dekat belakang. Main kamera 64 megapiksel dengan wide lens. Kemudian ada 2 megapiksel macro kamera. Dan ada 20 megapiksel night vision kamera. Tapi cuma untuk ambil gambar saja, video tak support. Kemudian dekat atas saya nampak 2 biji merah tu, yang tu dah lampu LED untuk infrared. Dan untuk kamera depan pula 16 megapiksel. Ini contoh gambar kalau kita ambil pada waktu malam, tak ada lampu, tak ada flash. Kalau kita gunakan night vision kamera tu, inilah gambaran ataupun gambar yang kita akan nampak. Saiz skrin ataupun display size 6.78 inci, jenis Full HD+, refresh rate 90Hz, resolution 2460 x 1080. Dengan refresh rate 90Hz ni, kalau kita tengok video ataupun kita main game, dia akan nampak smooth je. Dan lagi satu ciri-ciri yang penting dan ada pada rugged phone ni adalah teknologi antena yang lebih advance berbanding phone biasa. Dengan teknologi antena ni, phone ni akan lebih sensitif pada bahagian RX ataupun receiver, atau bahasa paling mudah lah, phone ni boleh tarik signal lagi kuat berbanding phone biasa pada kadar 20%. Kiranya kalau phone lain tak dapat coverage, phone ni masih lagi boleh dapat coverage ataupun signal, tapi bergantung juga kepada jarak BTS ataupun interference dekat kawasan tu. Sebab yang ni agak subjektif. Sebab kalau dekat dengan BTS pun, BTS ataupun tower, tapi kalau ada gangguan, masalah juga. Okey, bagi yang berminat untuk dapatkan phone ni, boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Dekat situ saya sediakan link untuk tuan-tuan buat pembelian phone ni daripada Banggood. Dan bagi yang masih baru dekat channel ni, dekat channel ni bukan saja review ataupun testing pasal gadget untuk phone semua ni, tapi saya juga buat tutorial tentang sistem kuasa solar, tentang aquaponik, hidroponik, dan kemungkinan selepas ni kita akan juga tutorial tentang CCTV dan sebagainya. Jadi jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponik Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.